Salam sejahtera, berita terkini dipetik daripada malaysiakini.com. Langsung, Mahkamah Persekutuan tolak permohonan semakan kes SRC Najib. Hari ini bekas Perdana Menteri Najib Razak akan mengetahui sama ada percobaan keduanya untuk mengetepikan sabitan dan hukuman ke atasnya dalam kes rasuah SRC Internasional bernilai RM42 juta diterima Mahkamah Persekutuan atau tidak. Berikut laporan langsung pasukan Malaysia Kini dalam perbicaraan hari ini. Mahkamah Persekutuan tolak permohonan semakan kes SRC Najib. 9.51 pagi, panel hakim Mahkamah Persekutuan dipengerusi Hakim Besar Sabah dan Sarawak Abdul Rahma Sebli menolak permohonan semakan Najib Razak terhadap sabitan dan hukuman terhadapnya dalam kes rasuah SRC Internasional berjumlah RM42 juta. Empat hakim membuat keputusan menolak permohonan itu, manakala penghakiman menentang oleh Abdul Rahman. Keputusan hari ini selari dengan keputusan yang dibuat 23 Ogos tahun lalu oleh panel hakim yang dipengerusikan Ketua Hakim Negara Tengku Maimun Tuan Mat yang mengekalkan sabitan bersalah dan hukuman penjara 12 tahun dan denda RM210 juta terhadap Najib. 9.43 pagi, Hakim Mahkamah Persekutuan Vernon Ong bagi pihak panel 5 hakim berkata, Ketua Hakim Negara Tengku Maimun Tuan Mat membuat keputusan yang betul apabila tidak menarik diri daripada mendengar rayuan Najib tahun lalu. 9.38 pagi, Hakim Mahkamah Persekutuan Vernon Ong bagi pihak panel 5 hakim berkata, terpulang kepada Mahkamah Persekutuan semada untuk membenarkan peguam Najib untuk menarik diri atau tidak daripada mewakilinya. Ong berkata tiada merit dalam hujah yang mengatakan panel hakim ketika rayuan tersebut telah terkilaf apabila melarang Hisham T. Poktei menarik diri daripada rayuan kes SRC Internasional tahun lalu. Tiada kesilapan dalam mahkamah. 9.35 pagi, Hakim Mahkamah Persekutuan Vernon Ong berkata, tiada kesilapan mahkamah ketika pendengaran rayuan Najib Razak dalam kes rasuah SRC Internasional berjumlah RM42 juta oleh panel hakim tahun lalu. 9.30 pagi, Hakim Mahkamah Persekutuan Vernon Ong berkata hak Najib untuk mendapat perbicaraan yang adil tidak dinafikan ketika pendengaran rayuan pada tahun lalu. Ong berkata peguam Najib ketika itu enggan membuat penghujahan lisan walaupun dibenarkan berbuat demikian oleh Ketua Hakim Negara Tengku Maimun Tuan Mat yang mempengerusikan panel hakim yang akhirnya menolak rayuan tersebut. Ong merujuk peguam Hisham Teh Po Taek yang tidak membuat penghujahannya walau diminta berbuat demikian ketika pendengaran tahun lalu.